Panggil. Hush, kita nak tahu sih. Ini ni, sih. Eh, satin jumpai viran jumpai kini sih dia. Pine na yam male Nu vi sat wa apne Adu gari malor ai sat mamang da ayo bro Sil sil kana no gari ba bungai pura Ek tibar sat sat थोड़ा थोड़ा चल तुम चला कहाँ तो हाँ तो हाँ तो ना तो गाड़ी लो ये आधा काट तूने ना तो आधा कोई नहीं कर रहा क्या जी कहाँ रखना है ब्रो Kena pergi macam ni. Ibu kair. Tahu itu. Singa kita sih lah, kadang abdul lebih kan sih lagi. Minta tamu lah Eva tu, thado kisah. Ini mana? Mana? Kira ni mungkin akak nak buka birak tu ini. Akak nak buat apa ni? Pula mana siapa tu? Sabung apa yang kui kira dah? Kau ikut apa? Kali kerja tu boleh lah muka kerja kau ni lah. Hey lah, as, ini kenapa minyak sih jauh? Ini kenapa minyak pak? Kamu tu kamu kena yakin, ini tunggung ni. Yakin, yakin.